Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita semasa bersama saya, Sahih Samsudin. Bantuan sewajarnya akan dihulurkan kepada waris mangsa naas pesawat terhempas di Elmina, Shah Alam. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim kata ia termasuklah pengurusan jenazah mangsa dan penginapan waris. Cuma yang dilakukan sekarang ialah mempercepatkan proses forensik DNA supaya selesai, semua akan diuruskan oleh kerajaan, ya, sama ada Malik Agama, Kerajaan Selangor dan Jabatan Pembinaan. Kita akan bantu dan dari segi kerajaan, persekutuan dan sekretariat negeri, kita akan bantu untuk meringankan beban keluarga. Beliau berkata demikian ketika meluangkan masa kira-kira 15 minit bersama waris dan ahli keluarga mangsa naas di Jabatan Perubatan Forensik Hospital Tengku Ampuan Rahimah. Hadir sama Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi. Kesemua cebisan mayat mangsa yang ditemukan telah dibawa ke Hospital Tengku Ampuan Rahimah HTAR Kelang untuk proses bedah siasat. Menurut Ketua Polis Negara Tan Sri Razaruddin, seramai 22 waris mangsa naas pesawat terhempas telah diambil sampel DNA untuk dipadankan. Selesai proses bedah siasat, jenazah akan diserahkan kepada keluarga untuk dikebumikan. Terdahulu, beliau memaklumkan operasi pencarian cebisan mayat dan pembersihan bangkai pesawat telah 95% selesai. Sementara itu, pemandu Grab yang terlibat naas pesawat terhempas tidak mengambil penumpang sejak pukul 2 petang semalam. Tan Sri Razaruddin berkata semakan telah dilakukan pihaknya dengan syarikat e-hailing terbabit. Mangsa dipercayai seorang diri tanpa membawa penumpang ketika kejadian. Bagaimanapun, ia belum dapat disahkan selagi proses masih berjalan. Beliau turut menyeru orang ramai yang merakam kejadian naas melalui kamera dalam kereta mereka untuk tampil membantu siasatan. Siasatan segera dan terperinci akan dilaksanakan terhadap alat perakam suara kokpit pesawat yang terhempas di Elmina semalam. Menteri Pengangkutan Anthony Loeb kata rakaman suara kokpit yang ditemukan pasukan Biro Siasatan Kemalangan Udara BSKU pada 10.20 malam tadi telah dihantar untuk dianalisis awal pagi ini. Punca naas akan dimaklumkan secepat mungkin secara telus selepas dianalisis dilengkapkan dalam masa terdekat. Beralih ke perkembangan lain, seorang kru bot nelayan maut selepas bot berkenaan meletup ketika dikedudukan 4 batu nautika barat laut Pulau Tinggi Mersing semalam. Manakala dua lagi kru dan tekong selamat. Pengarah Maritim Malaysia Zone Maritim Mersing, Komander Maritim Suhaizan Saidin kata siasatan awal mendapati enjin bot berkenaan meletup sebelum api menyambar salah seorang kru yang berada di anjungan. Mangsa yang maut Muhammad Arudi Sulaiman, 43 tahun. Sementara mangsa yang selamat adalah Muhammad Arifin Muhammad, Muhammad Nazri Cik Soh dan Mamat Man. Semua mangsa termasuk mayat dibawa ke jeti pasukan polis Merin Mersin untuk tindakan lanjut. Punca sebenar kejadian masih dalam siasatan. Selain mengurangkan kesesakan, usaha naik taraf fasiliti kesihatan awam turut berupaya mengurangkan jurang perkhidmatan kesihatan masyarakat bandar dan luar bandar. Menteri Kesihatan Dr. Zaliha Mustafa berkata projek penambahbaikan ini juga meningkatkan kualiti sistem perkhidmatan kesihatan seperti yang disasarkan menerusi tonggak utama Kertas Putih Kesihatan, iaitu untuk mencapai kelestarian dan kemampanan sistem kesihatan negara. Tumpuan diberikan terhadap fasiliti daif, sasarannya memastikan ada perkhidmatan X-ray atau makmal sekaligus mengatasi isu kesihatan asas komuniti selain rakyat tidak perlu tertumpu di hospital semata. Permohonan Datuk Seri Najib Tun Razak untuk menggugurkan hakim Datuk Colin Lawrence Sequeira daripada prosiding pendengaran kes 1MDB ditolak. Datuk Sekuerah yang kini Hakim Mahkamah Rayuan menolak permohonan supaya menarik diri disebabkan hubungan beliau dengan bekas peguam 1MDB Jasmine Lu Aiswan. Beliau pada bulan lepas mendedahkan pernah berkhidmat di sebuah firma bersama dengan Lu yang kini dalam tahanan polis. Dalam keputusan hari ini, Datuk Sekuerah berkata ia memandangkan sejak Lu meninggalkan firma berkenaan pada 31 Disember 2008, beliau tidak pernah berkomunikasi dengan Lu sama ada secara profesional atau peribadi, iaitu sejak kira-kira 15 tahun lepas. Pembicaraan bersambung. Berita semasa berakhir di sini. Teruskan kesetiaan anda bersama kami sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.